أتظن أنك تستطيع هزيمتي؟ يوروشي أوتانا موشيمس. راوند 1 فايت. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. سأقضي عليك. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Fight. Round 2. Fight.
KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. أقضي عليك. انتهى أمرك. Fight.
Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight.
three. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO.
Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Ha ha ha!
KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Perfect. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha!
Round 3. Fight. Yes! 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 Perfect. Round 4. Fight. Final round. Fight. Yeah.